Kegagalan pengurusan keuangan dan penyelewengan kerajaan terdahulu dibongkar lagi hari ini. Jika kemarin Menteri Kewangan Lim Guan Eng mendedahkan kegagalan Kerajaan Barisan Nasional mengembalikan cukai pendapatan dan cukai keuntungan hartanah terlebih bayar lebih RM16 bilion, hari ini penyelewengan melibatkan perolehan hasil bidaan nombor pendaftaran kenderaan. Dedah Menteri Pengangkutan Anthony Loke, kerajaan kehilangan kira-kira RM100 juta perolehan hasil bidaan terbabit ketika kepimpinan Datuk Seri Najib Tun Razak. Ketirisan berlaku kerana kerajaan sebelum ini mengeluarkan nombor khas kepada pertubuhan bukan kerajaan, NGO dan syarikat untuk dijual pada harga tender RM1 juta bagi setiap siri. Kerajaan terdahulu, menteri terdahulu membiarkan banyak leakages. Apabila nombor khas ini diluluskan kepada orang kepada badan bukan kerajaan, mereka hanya perlu bayar RM1 juta sahaja kepada kerajaan. Hasil kerajaan RM1 juta. Ini telah jelas menunjukkan 10 nombor teratas ini saja sudah dapat RM3.6 juta. Maksudnya, kerajaan terdahulu dia biarkan leakages ini. Sehubungan itu, Kementerian Pengangkutan akan memastikan setiap bidaan selepas ini dibuat secara telus tanpa ketirisan. Pihak kementerian hanya akan membuka bidaan nombor pendaftaran khas setiap 2 bulan bagi menambah hasil negara.